mana-mana lagi kawan-kawan saya yang di luar sana ataupun penonton-penonton di luar sana yang baru nak start up business ataupun uh, yang dah mula business tapi mungkin down sedikit jadi kita ambil pengalaman dan kita ambil masa bersama dengan tuan saya Nabil hari ini untuk kita boost balik motivation kita untuk kita tahu apa rahsia dia apa apa motivation yang kita boleh dapat daripada dia dan tips-tips daripada dia. Okey, jadi tuan Syed Nabil boleh memperkenalkanlah diri anda dan juga bagaimana uh, serba sedikit tentang MAAYE Okey, terima kasih Dura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya pengenalan secara ringkas Persatuan Usahawan Muda ASEAN ni adalah berbutik daripada tahun Malaysia mempengerusikan ASEAN pada tahun 2015. Ah uh, di mana saya uh, juga pada masa yang sama menjadi setiausaha agung Majlis Perniagaan ASEAN di peringkat benua dan um, memandangkan peluang yang ada pada masa itu, saya tubuhkan Persatuan Usahawan Muda ni untuk menarik perhatian orang-orang muda pada peluang-peluang di dalam ASEAN Sebelas uh, tahun um, Saya berkecimpung Dalam uh, rundingan ekonomi ASEAN uh, Saya setiausaha agung yang uh, Termuda uh, Saya pegang selama Empat uh, penggal uh, Dan juga pada masa yang sama Dari segi bisnes Saya head of corporate services Untuk Al Jeffrey Dean Chartered Accountants Saya buat kebanyakannya Penstrukturan uh, syarikat dan Penstrukturan Penstrukturan uh, kemudahan pelaburan dan kemudahan kewangan dan juga saya sebagai pengarah uh, Gurun Capital Corporation satu private equity company di mana uh, syarikat ni melihat peluang-peluang pelaburan dalam inisiatif-inisiatif uh, perniagaan yang terkini. Oh banyak aktif aktif saya suka. Kalau melibatkan kerajaan tu mungkin lah orang muda yang perlu mainkan peranan yang penting kan sebab sekarang kerajaan pun need young people untuk kita bring back the economy betul tak? So yeah. dalam keadaan COVID-19 sekarang ni apakah yang masalah Tuan Syed Nabi nampak yang melanda dekat local dan juga worldwide punya bisnes sekarang ni? Masalah utama adalah pasaran yang lesu lah. Hmm. Uh, dari sudut ekonomi pasaran lesu uh, ini memandangkan perubahan kepada corak kehidupan um, dia terjadi secara mendadak dan perubahan tu adalah sangat besar sekali contohnya uh, perkara asas kepada kita iaitu untuk saling berjumpa perjumpaan fizikal um, kita ambil kata mudah uh, teknologi dah sekian lama macam kita guna Zoom ni kita pakai Skype apa sebelum ni memang teknologi ni dah sedia ada Uh, daripada dulu lagi tapi sambutan tak sekuat sekarang kenapa sebab kita naluri kita we are gregarious people we have gregarious uh, traits in us kita suka bergaul manusia sama kita ataupun uh, sedangkan dalam agama kita pun kita percaya uh, kita dicipta di untuk bergaul jadi bila kita tak dapat bergaul secara fizikal ataupun secara kita bergaul sebelum ni uh, dia banyak bawa perubahan pada kita perubahan tu dari sudut ekonomi yang paling penting adalah keputusan keputusan ekonomi, keputusan keputusan membeli, keputusan keputusan menjual, um, cara membeli dan menjual, uh, dan juga pada masa yang sama ekonomi di terkesan sampai peringkat yang tertinggi. Ekonomi ni maknanya kita kalau sesama kita ada small economy. Lepas tu di peringkat SME ada ekonomi, ada peringkat um, GLC ada ekonomi, peringkat kerajaan pun ada ekonomi. Jadi bila ekonomi um, boleh orang kata terkesan sampai ke peringkat tertinggi, um, masih lagi perlukan masa untuk penyelarasan dari sudut macam mana orang uh, menjalankan ekonomi dan macam mana ekonomi itu sendiri uh, dapat berfungsi. Jadi ada peranan dari sudut polisi kerajaan, itu penting dan juga dari segi maklum balas dan juga tindak balas daripada pasaran untuk merancakkan balik ekonomi ini. Okey, uh, kalau macam kita nampak kan dari segi ekonomi tu memang decision making tu lah yang akan berubah. Seller pun akan fikir how many units they want to produce. Sell. Uh, kita as buyers pun kita kena fikir berapa banyak yang kita boleh beli untuk saving kita juga kita nak kena fikir. Jadi untuk perhatian tuan, apakah uh, macam peranan lah dalam future market yang kita anak anak muda ni kalau kita tembus uh, pasaran tu kita boleh pergi lebih jauh dalam keadaan-keadaan yang sulit macam ni. Okey, Sekarang Dura tanya soalan berkenaan dengan industri lah saya ringkaskan. Kita nak fokus kepada industri apa? Kalau kita tengok dari segi pergerakan industri sekarang ni, industri kesihatan of course paling utama. Kemudian yang kedua adalah industri tenaga. Kemudian yang ketiga industri komunikasi. Kemudian yang keempat adalah industri pemakanan. Ini semua yang pada saya empat industri utama yang... Uh, boleh dikatakan uh, sekarang dalam kedudukan selesa orang punya kadar pertumbuhan uh, Boleh melonjak tinggi uh, dalam suasana yang sekarang Jadi bila kita cakap tentang peranan orang muda uh, Bila kita tengok tentang industri-industri utama ni Kita tengok dia punya cabang ada banyak So peranan untuk orang muda saya rasa bukan saja untuk lebih memahami Macam mana industri-industri ni dapat berfungsi tapi untuk membawa kaedah inovasi. Kaedah inovasi iaitu pembaharuan. Jadi jangan kita duduk menunggu sebab pasaran sebenarnya terbuka untuk kita membawa kelainan. kepada cara orang membeli, cara orang menjual, cara ekonomi itu berkita secara keseluruhan dan cara kita hidup sekalipun. Dan orang muda sekarang ni ada peluang sebab sekarang ni COVID-19 ni dah meratakan pengalaman antara orang muda dan orang tua. Jadi saya seorang yang selalu berpegang. Pengalaman ni memang sangat-sangat penting. Apatah lagi masa dulu bila saya berkesimpung dalam bidang ASEAN, saya terima hakikat yang in your 20s you think you know everything but actually you don't. Uh, but you only begin to realize that in your 30s you see. So in that, dalam masa you are in your 20s, kesedaran untuk you faham yang tu uh, sebenarnya memberi you kelebihan. Sebab you boleh react kepada situasi tu dengan secepat mungkin dan react kepada situasi tu yang saya maksudkan adalah bila kita dalam suasana baru ni kita ada banyak trial and error so remember this innovation and trial and error you have to innovate you have to try new things and don't be worried to fail you have to you have to fail and try again fail and try again you got to readjust you know semaknanya so, benda mudah kalau kita nak buat sesuatu yang baru kita tak yakin kita tak pasti sama ada boleh berjaya atau tidak Lepas tu bila kita tengok suasana di keliling kita, orang tak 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 begitu apa memberangsangkan dia orang pun tengok benda baru dia orang tak sure boleh jadi ke tidak you got to take baby steps kalau you tengok satu benda tu boleh boleh ada potensi uh, untuk diselesaikan you should you should try it out because sekarang ni pun kita di bawah PKP when everything has slowed down uh, satu peluang yang baik untuk orang semua trial and error saya sendiri buat trial and error uh, sejak PKP saya kongsi saya mula berjinak buat Uh, sanitizer halal jadi saya faham untuk dapat kelulusan KKM ni bukan bukannya perkara kecil ah uh, kemudian uh, benda remeh macam uh, import botol daripada China jadi saya punya corak keputusan pun ada ruang sikit pada saya because the, uh, sebab cara bergerak slow saya kata okey botol mungkin saya tak nak ambil dari China saya bayar 5 sen lebih saya ambil daripada supplier Malaysia memandangkan dia lagi cepat dan sebagainya ini yang saya maksudkan dengan perubahan-perubahan kepada suasana yang kalau kita beranikan diri kita mencuba ya kita tak kita tak terima seadanya bila kita ni disekat kat rumah jadi kita main WhatsApp kita pun tanya kawan kawan buat apa kau pun duduk rumah aku pun duduk rumah okey kita selesa we cannot think that way anymore macam saya kata kat Dura tadi kita sekarang ni dalam suasana bencana Betul. kalau tak ada apa-apa yang akan bantu kita kita akan ada lost generation generasi yang hilang ya pendidikan tak boleh jalan perniagaan tak tak boleh nak buat um kerajaan tak berfungsi dengan baik. Jadi kita pandang benda ni dengan tapi saya bagi contoh. Contohnya kalau uh, kita ada atuk nenek ke uh, negarawan yang lama dia cerita masa perang dunia kedua dia tak pergi sekolah sekejap kan kita biasa yeah. dengar. Yeah. Uh, jadi kita tengok benda tu ada impak seumur hidup. Jadi itulah sebenarnya bencana ni. Uh, saya bagi lagi satu contoh. Jadi dari segi sanitizer tu Perlukan modal. Ya yeah. okey. Jadi orang muda kadang-kadang ada kekangan modal. Uh, tapi masih lagi ada banyak benda yang kita boleh tengok dari sudut apa yang tak memerlukan modal. Tapi kita beranikan diri. Saya umur 38 tahun. Uh, masa Facebook mula start, saya dah nak balik daripada uh, study saya di England. Uh, 2007 maknanya saya dah 25 tahun. Facebook baru nak naik. Jadi saya boleh pilih. Sama ada saya nak sebahagian daripada generasi yang tak suka kepada Facebook. Saya kata media sosial ni untuk orang-orang muda. Ataupun saya nak kata, oh media sosial ni ada potensi dan saya ceburi. Tapi bukan ceburinya secara dasar. Itu poin saya yang terakhir. Untuk buat inovasi, untuk buat trial and error, you must have, kesedaran yang saya sebut tadi, you must have knowledge. Perlu ada ilmu. Kita perlu timba ilmu. Yang saya risaukan tentang student-student macam saya kata sebab keyakinan yang rendah dalam sama-sama yang tak membangun, saya risau ilmu bukan jadi keutamaan. Malah Uh, ilmu jadi satu benda yang dipelekehkan. Dengan wabak COVID-19, orang dah tak dapat berjumpa, tak dapat berkomunikasi macam dulu. Bill Gates kata 50% of business travel will continue to disappear. Maknanya lepas ni orang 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 travel untuk berniaga turun 50%. Just kekal, kekal. Dia trend baru. Dan juga pada masa yang sama physical meetings. Perjumpaan secara fizikal untuk berniaga, untuk um, kerja, 30% will disappear. Dan kenapa saya pilih Bill Gates? Sebab Bill Gates dia punya foundation very strong, dia punya analytics. Jadi dia buat trend study dia very accurate. Jadi hmm. apa yang saya boleh ambil daripada tu, sebab peratusan dia tinggi, kita tahu benda ni akan berubah, kekal. Kekal akan berubah. Uh, ada setengah syarikat yang akan kekal work from home. Seperti mana Twitter kata. Twitter sekarang ni 100%, no policy. Tak ada orang masuk pejabat dan diorang kata lepas wabak ni pun diorang nak kekal macam tu. So you see these changes they are happening and it will happen in Malaysia if you are not quick to embrace it. Maknanya kita kata oh tak apa, orang kebanyakan tak terima lagi. Don't be mistaken. Macam saya kata sekarang kita tak boleh jumpa selalu akan ada usahawan-usahawan yang berani yang akan meneraju. Dan saya harap antara kita punya pendengar hari ini yang meneraju. Sebab saya di media sosial saya cuba berjina-jina saya cuba fahami algoritma media sosial. Saya trial and error. Saya nak tahu apa yang menarik perhatian. Dan bila saya dah faham yang tu, saya nak cuba hantar mesej yang bagus-bagus. Jadi yang yang ni membawa kepada poin yang terakhir lepas ilmu tadi. Untuk ilmu, kita kena tahu bila kita nak guna akal, bila kita nak ikut emosi. Kalau kita kata orang muda, milenial, semua cukup ikut emosi. Yang ini disaster area untuk uh, keadaan wabak COVID-19. Tidak boleh lagi nak pursue passion entirely you must make good sound decisions. Ada perubahan dalam pasaran dan pasaran tengah lesu. Dia bukan lagi tempat untuk orang mengutamakan enjoyment. Hmm. Tapi dia mengutamakan keperluan. Jadi saya bagi contoh mudah. All the big brands. Kalau dulu orang nak beli bag LV lah, Christian Dior lah, apalah sebagainya. Sekarang ni dia orang nak dia orang nak beli tu. Dia nak tunjuk kat siapa? Dia orang kena duduk di rumah. Jadi okay. dia orang punya corak pembelian akan berubah. Apakah yang dia orang perlu? Benda yang bagi dia orang selesa di rumah. Yang dulu dia orang nak tayang, bawa kereta mahal-mahal tapi rumah sewa, buruk. Sekarang ni dah terbalik. Orang akan nak percantikkan rumah dia orang. Dia orang nak percantikkan perabot dia orang, langsir, kehidupan. Dia orang punya lifestyle akan, lifestyle choices will change. So that one macam saya kata tadi, kalau ada ilmu, kesedaran dan untuk membezakan akal dengan emosi. Hmm. Jadi if you want to do something, you like it but if the market is not receptive to it maknanya pasaran tak berapa menerima you have to adjust you have to adjust but if you have akal you will always be able to decide what is real now solution yang saya kongsi dengan Dura hari ini saya harap boleh dikongsikan dengan orang lain sebab yang ini saya pada saya adalah amalan yang boleh disebarkan melebihi um, peringkat ekonomi ini peringkat keputusan hidup itu yang terakhir. Sebab apa? Bila orang kena duduk sendiri, you only have yourself most of the time. But if you can think, ada kemahiran berfikir, ada ke, ke kemahiran untuk buat research, ada kemahiran untuk bertanya, untuk persoal dapatkan jawapan yang benar, a bukan mudah terima benda yang kita suka saja. Ini semua kekunci untuk generasi yang ada di kalangan dura sekarang ni yang akan naik, yang akan berjaya, yang akan hidup dengan gembira. Because happiness will be worth more than money after this. Saya setuju dengan uh, keputusan tuan tadi untuk beli botol tu dengan dengan seller local. Sebab macam sekarang pun kita nampak kan kerajaan tengah promote uh, buying local brand betul tak? So macam saya rasa macam kita lah yang kena bantu orang-orang local ni. Saya suka dan saya, saya sokong lah uh, keputusan untuk beli barang brand Malaysia. Okay, dari segi knowledge tu semua betul. Sebab saya ada orang kata boleh je tak boleh je kita nak buat bisnes tanpa kita ada knowledge. Kita ada kita ada business mentor, kita boleh tanya dia betul tak kita nak buat ni, betul tak kita nak buat tu. Ada orang kata tak yang belajar masuk EU pun boleh je bisnes macam tu. Tapi pada pandangan saya pun saya personally rasa yang bukan rasa, memang personally uh, strongly believe yang knowledge tu penting. Sejauh mana kita pergi pun orang akan tengok apa education background dia. Uh, dulu dia belajar in apa uh, Orang akan nak tahu juga At least lah Kalau macam dia belajar engineering pun Tapi dia buka business dia Orang akan rasa macam Oh trusted orang ni uh, Educated Dia ada uh, strong education background Yang kuat Okay walaupun dia business Maybe tu passion dia Tapi education journey dia Maybe engineering So dia nampak Macam kita pun ada trusted Dengan orang tu Itu pandangan saya lah Okay jadi baru-baru ni pun Kerajaan dah announce budget kan Jadi untuk pendapat tuan Adakah budget yang Saya sambung. Okey. Boleh dengar saya tak? Boleh, boleh. Jadi untuk yang baru-baru ni, bajet kita baru announce, uh, apa mana tu, adakah bajet kita yang baru-baru ni uh, membantu untuk golongan-golongan entrepreneur, tak kiralah golongan muda ke yang dah lama mula ke SMEs, untuk diorang uh, grow semula, uh, revive semula, revival balik. Belajaran 2021 sebenarnya um, pada saya, fahaman saya masih lagi di peringkat uh, kelulusan di parlimen. Uh, masih lagi sama beberapa perkara yang pada saya penting uh, tanya berkenaan dengan keusahawanan. Uh, dalam yang uh, sedia ada memang uh, orang kata ada kemudahan melalui tekun, melalui Kementerian Pembangunan Usahawan, kita ada kementerian untuk untuk pembangunan usahawan. Tapi pada masa yang sama penyampaian kena tepatlah. Ah uh, kita dah dibelenggu dengan masalah penyampaian ni sekian lama. Betul so, saya kata belanjawan dalam keadaan krisis macam ni um, saya kecewalah ada setengah orang yang fokus kepada seolah boleh dapat duit yang utuh, bantuan secara percuma, begitu mengharap kepada kerajaan. Sedangkan pergerakan kerajaan pada masa ni tak selancar yang kita harapkan. Jadi dari, dari sudut tu dia memberi kesan kepada usahawan uh, yang nak cuba menceburi uh, uh, bidang perniagaan. Macam saya kata penyampaian tu penting, hmm, qualification, tak ada birokrasi, tak ada red tape, then insyaAllah dia boleh run. Tapi kalau masih ada masalah birokrasi, kalau usahawan pergi ke kementerian, pergi ke agensi, uh, pegawai tak ada, semua work from home sebab PKP dan sebagainya, pada saya ini sia-sialah. Tapi ini semua saya harap untuk ahli politik dan ahli parlimen uh, selesaikan sebab bantuan ini semua boleh menjadi uh, perkara yang penting lah dalam membentuk uh, sistem atau ekosistem ekonomi di peringkat mikro untuk usahawan baru, uh, di peringkat SME untuk perniagaan-perniagaan sederhana dan yang sedia ada untuk terus um, dapat mengupah pekerja dan menghasilkan peluang pekerjaan dan juga JLC yang boleh membentuk industri-industri uh, berkenaan, support industri berkenaan. Betul saya suka bila kita bercakap tentang kita bekerja, bukan kita bekerja dengan orang tetapi kita mencipta satu pekerjaan yang kita create job opportunity dekat orang lain. Itu pun saya rasa membantulah untuk kita reduce unemployment rate dekat Malaysia yang sekarang ni saya kira 5% ke atas setakat saya. Saya rasa macam kita kena help jugalah benda tu. Jadi kita memang perlukan lagi ramailah uh, twin twin kepada tuan saya tuan saya Nabi ni untuk Create lagi banyak uh, peluang pekerjaan di luar sana di terutamanya di Malaysia. Jadi untuk pasaran lokal lah untuk amnya um yang kita nak fokuskan, ada apa-apa suggestion tak untuk sesiapa yang sedang berbisnes ni untuk kita improve lagi semula domestic market kita ni. Untuk domestic business. Uh, sebelum ni domestic business antara yang menjadi penjana utama uh, adalah tourism tourism was our second biggest industry uh, after agriculture jadi selepas pertanian adalah pelancongan dan apa industri pelancongan uh, terkesan teruk uh, bila kita tengok industri pelancongan terkesan teruk tu bila orang kata jumlah unemployment 5% tu saya saya mungkin tak berapa setuju lah dengan dengan angka tu tapi kita kita ambil pada 5% uh, adakah uh, orang kat sini saya tak saya tak ada mungkin terputus terputus saya lah, dura ah, ah saya terkeluar mungkin sebab participant dah tak masuk jadi saya oh. dah terputus lah okay okay Tadi tanya pasal industri lokal. Uh, uh, macam mana ada tak suggestion untuk kita kena do something lah untuk domestic market kita ni? Ya. Yeah. So untuk domestic market ni firstly kita nak promote uh, domestic products sebanyak mm -hmm. yang mungkin. Tapi pada masa yang sama kita kena pastikan produk-produk yang tu-tu mampan. Dia ada kemampuan. Uh, kita bukan nak melepaskan batuk di tangga. Uh, kita nak cuba gunakan uh, domestic market ni sebagai hotbed untuk kita uh, bersiap sedia bila pasaran terbuka nanti bila kita dah Uh, peluang ekspor, kita ada apa orang panggil uh, quantum leap kita melebihi orang bila pasaran buka semula it's an open market siapa cepat dia dapat jadi hmm. produk berkualiti produk yang ada momentum boleh pergi jadi bila kita kata uh, kepada local market ni melalui mengutamakan produk buatan barangan buatan Malaysia ni kita pastikan juga kita naik taraf produk kita sebaik mungkin kenapa saya kata macam ni sebab sekarang ni um, keputusan untuk membeli akan ber, uh, lebih berdasarkan harga jadi contohnya kalau kita ada kempen pembelian barangan Malaysia tapi barangan Malaysia lebih mahal daripada barangan luar hakikatnya hakikatnya uh, orang akan kecenderungan orang akan lebih uh, ke arah barang yang lebih murah. Ini memang fakta sejarah dan fakta sejarah ekonomi. Jadi kita tahu kempen-kempen uh, sebelum ni bila buy domestic goods apa sebagainya uh, dia banyak bergantung kepada kualiti produk tapi kalau kualiti produk yang saya maksudkan ni bukan saja benda yang mahal. D can be value add. Seperti mana Dura kata contohnya orang buat home shopping. So the value add boleh ada kat situ. Selain daripada penghantaran, ada pemasangan. Ini semua ini semua adalah peluang-peluang untuk menambah nilai uh, kepada perkhidmatan kita. Jadi hmm. bila lama-lama contohnya kalau sekarang ni Dura ambil barang daripada IKEA. IKEA adalah company luar. Hmm. Tapi bila company luar sekalipun kalau dia orang ada kilang di Malaysia dia uh, diorang uh, mengupah pekerja-pekerja Malaysia untuk bekerja di kilang-kilang tu secara tak langsung uh, dura masih lagi menyokong ekonomi Malaysia. Jadi hmm. itu ada berhubung kait dengan kecelikkan pembeli. Jadi hmm. dia dia two prong. Orang muda kena innovate, kena cuba benda baru untuk membiasakan pembeli-pembeli uh, uh, yang lazimnya lebih kepada orang generasi lama sebab dia orang lebih berduit dia orang dah lebih lama bekerja dan sebagainya. Tapi boleh memudah carakan kehidupan dia orang mudah cara cara dia orang nak selarikan diri dengan uh, suasana yang baru ni itu ruang paling utama that's the room for you jadi apa saja yang boleh buat untuk uh, memudahkan kerja orang, boleh menyelesaikan masalah orang itu ruang. Tapi pada masa yang sama kita kena celik. Kenapa bila kita celik tu kita boleh identify benda yang lebih baru. Dan bila kita benda tu lebih baru, kita yang dulu. So macam Mark Zuckerberg kata, if you are not the first, you have to be the best. Jadi bila you first bila you jadi you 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 buat benda cara baru tu yang pertama a uh, you boleh you punya momentum bagus tapi kalau orang lain dah buat baru you buat you kena lebih hebat daripada dia jadi pada saya kalau dari segi keputusan mencuba benda baru yang saya tekankan dari, uh, tadi tu uh, saya utamakan jadi first lah tapi kalau tak boleh pun at least uh, try our best to compete and be the best jadi a uh, cara orang membeli tadi kita dah highlight cara orang membeli semua dah berubah kalau kita sendiri beli di Lazada, kita beli di Shopee dan kita ada kesedaran oh yang ni bukan kita beli barang kita ni. Ataupun bila orang membeli tu, eh yang ni masih bermasalah ni. Atau tengok dari sudut logistik. Logistik yang in ada industri yang sekarang ni tengah mencana naik, melonjak. Jadi kita tengok macam mana nak mudah cara uh, penghantaran. Macam hmm. mana nak, nak, nak. macam saya katalah Dura kata boleh hantar kepada orang. Mungkin ada sistem pemasangan. Jadi hmm. kalau saya guna sistem perniagaan uh, Dura sendiri, dia boleh ada growth prospect. Kalau Dura punya branding good, Dura, Dura punya service is good, Dura buat benda yang betul-betul menyelesaikan masalah orang uh, dengan harga yang berpatutan, ia boleh diterima baik. Dan kemudian bila jenama tu boleh grow. Contohnya orang tu dulu di Kedah tak bolehlah buat pemasangan sekali. Tapi tengok-tengok lepas ni ada ejen pula nak jadi agent oh. Dura. Dia orang pula buat pemasangan untuk Dura di Kedah. Kenapa okay. dia orang nak jadi ejen Dura? Sebab Dura yang ada kat KL. Dura yang boleh um, uruskan harga yang bagus. Dengan hmm. IKEA contohnya. Uh, these are all things that are new benda-benda hmm. yang boleh membawa pe pembaharuan kepada uh, corak uh, dura kata dura buat untuk taman saya ada jiran satu dia seorang bujang dia hmm. punya dia kerja hari-hari untuk hmm. dia post dalam uh, community facebook uh, taman uh, tempat tinggal saya hari-hari hmm. dia pergi beli sayur kat pasar basah dan oh. uh, untuk dia bayar sewa Dan dia dapat bayar sewa Sebab dia dulu um, Kerja uh, Dispatch Untuk uh -huh. satu company Dan uh -huh. company tu dah tutup oh. Jadi dia tak ada duit langsung uh, ya. Jadi sekarang ni dia Gunakan motor dia Dia buat benda So apa yang saya nak sampaikan Adalah Peluang tu ada uh -huh. Tapi kita kena kenal pasti Benda tu ada kat mana Jadi kalau di Dura tanya dengan saya Orang yang buat dispatch tu Saya akan kata Kalau saya seorang yang negatif saya akan kata kat dia buat apa you nak pergi yang beli barang kat pasar-pasar you nak charge orang mana ada orang nak bayar you pasar dekat je bukannya sibuk pun sekarang tak ada orang nak pergi tapi hakikatnya dia dapat you see bila kalau dia dengar cakap saya mungkin dia tak buat tapi sekarang dia dapat bayar sewa dia super macam duda boleh boleh bayar kereta dan sebagainya dan hmm. nah, nah, pada saya yang tu satu kemenangan Betul. sebab ramai orang tak boleh jana pendapatan sekarang ni jadi Betul. bila kita kita punya passion ke arah tu dan kita fokus kepada penyelesaian masalah orang menggunakan skill kita. Contoh lagi satu uh, orang muda banyak skill uh, IT. Mm -hmm. Tapi dia orang tak boleh nak pasarkan. Dia orang mm -hmm. tak boleh nak nak ketengahkan dia orang ini. ini masa dia orang untuk mencari jalan. Kalau mm. orang orang uh, nak buat website. Dia orang masih perlu buat website. Jadi macam mana cara? Jadi macam saya kata tadi ni, social media ni bukan untuk kita guna sekadar main-main. Okay. Tapi bukan juga untuk kita Masuk tanpa celik Sebab uh, Kita umat Islam kita faham Yang Social media ni Buatan manusia Betul okay. So bila dia buat Buatan manusia Dia ada jalan keluar Kita boleh figure out hmm. Kita boleh figure out Sama ada kita nak figure out ke tidak Jadi contoh Kalau budaya sekarang, sekarang ni Orang berinteraksi Di Facebook group Kata, oh, susah lah buat marketing Admin pun macam-macam lah Charge duit dan sebagainya hmm. Contoh Ataupun Uh, kita nak jual satu produk yang orang memang takkan share, orang takkan like, takkan share sangat. Hmm. Katakan kita jual kek. Berapa ramai sangat orang nak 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 jual kek. So hmm. orang tu buat benda yang kontroversi untuk tarik perhatian. Contohnya. Kontroversi ni pula selalunya um, ada baik buruknya. Hmm, betul. Jadi kita kena celik bila kita buat tu. Sebenarnya hmm. ada je cara lain. Ada je cara untuk uh, jual kek. Dia boleh bekerjasama dengan Orang lain Dengan big brand Dia tak fokus kepada Consumer Dia fokus kepada Bakery Yang ada Contohnya Dia supply kepada B2B Dia ada banyak jalan keluar Dia sebenarnya Jadi Corak keputusan je Yang kena betul lah uh, Tapi Orang muda lagi lagi Pandai fikir Sebenarnya Kalau tanya dengan saya Saya tak boleh nak bagi Solution semua Saya cuma boleh bagi pemerhatian suasana uh, Saya sendiri tengah lalu Saya pun ada Trial and error saya um, Tapi Apa yang saya pegang adalah I have to keep trying Uh, this is the world now. This is the life that that we have now. Um, I have to accept it as it is. Dan penerimaan tu yang sebenarnya bagi saya kegigihan lah Betul. untuk terus mencuba. Sebab hakikatnya betapa susahnya hidup uh, keadaan sekarang ni. Uh, the world doesn't do any favors for us. Kita hmm. tak boleh tunggu benda tu jatuh ke riba uh, Tak ada fahaman kita uh, yang benda tu akan terjadi. Betul, saya kira untuk conclude daripada jawapan Tuan Syed tadi uh, adalah oportunist lah. Kita kena jadi opportunist yang baik lah. Maksudnya kita nampak peluang, kita kena masuk. Sebab saya memang, saya dulu pun saya tak sangka yang saya boleh jual face mask tu dalam diam-diam dah sampai 350 kotak saya jual, kurang dari sebulan. So saya sangat pegang setiap satu juta itu bermula dengan satu ringgit kalau kita percaya power satu ringgit tu, maksudnya kita akan reach dua juta, satu juta, even dua juta. So saya memang sangat percaya lah, the power of effort tu memang kena ada. Walaupun rasa macam kita suam-suam kuku, tapi at least kita kena keep trying. Buat, buat, buat. Sebab saya pun yeah. lalui banyak, banyak juga perkara masa saya, pengalaman saya lah, saya try and error. Kalau jual ambil service charge banyak ni, uh, untung tak eh, rugi tak eh. Saya kira duit minyak, bagi-bagi, tengok kilometer pergi kedai berapa. Oh tak untung. Itu mungkin dah kotak ke-30 baru saya tahu. Oh tak untung. Okay saya adjust lagi, saya adjust lagi, saya adjust lagi. So betul lah knowledge tu kena ada, opportunity tu kena ada and kita kena jadi adjustable lah terhadap pasaran terkini, pasaran sekarang ni kan. Okay kalau kita bersembang tentang uh, apa kita jual goods and services And now kalau kita see in a Macro site, kita ada Import, kita ada export Jadi untuk pandangan Tuan Syed Nabil, uh, import Dengan export, agaknya sekarang ni Boleh pulih ke ataupun Masih lagi stagnant, later After covid dah settle, baru kita boleh Balikkan semula import Export tu sebab uh, import export tu pun Komponen penting kan dalam GDP Malaysia uh, Saya punya jangkaan bila Market semakin pulih bila Europe uh, dan the rest of the world Termasuk Malaysia sendiri Dah boleh hidup dengan COVID ni Ataupun vaksin masuk dan efektif Pasaran lambat laun akan terbuka Sebab kita ni uh, gunakan sistem ekonomi global Dia memang lambat laun dia akan terbuka Tapi bila sekarang ni keadaan tengah lesu This is where the brand building is important Jadi contohnya uh, Saya nak buka satu syarikat Syarikat ni um, Bukanlah boleh. boleh Boleh jadi besar uh, overnight Um, contohnya saya nak buka syarikat uh, percetakan atau tak syarikat uh, media komunikasi. Jadi benda tu tak boleh letup overnight. Tapi ini masa yang bagus untuk saya position uh, jenama tu. Bukan pasal apa? Sebab sekarang ni competitor kurang. Hmm. Kalau saya fokus kepada industri baru, industri yang baru yang naik, saya, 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 saya cari ruang untuk saya di mana competition dia kurang. Then saya bawa inovasi. Kalau semua orang cakap English contohnya, uh, mungkin saya buat Company yang dalam bahasa Malaysia. Kalau hmm. um, bukan dalam bahasa kalau um, orang sudah tengok banyak bahasa Malaysia, saya mungkin nak tarik orang bukan Melayu untuk masuk media bahasa Malaysia. Dia boleh tengok macam-macam segi. Itu yang hmm. saya kata tadi tu trial and error. Ah uh, berbalik tadi Zura kata tadi pasal uh, adjustment untuk make sure you punya cost benefit analysis, your hmm. costing to accurate. Ini semua financial inclusion on oh budget. Dia hmm. pentadbiran kewangan. Secara asasnya kita perlu tahu lah. Tapi bila kita match dengan akal, dengan hati yang baik macam saya kata tadi, ruang sekarang ni bukan kapitalis. Bukan ruang kapitalis lagi. Ini ruang yang kepada saya, kalau kita umat Islam, kita bertuah. Sebab dia kesederhanaan. Kita kena balance. Kalau Dura dah jual 30 kotak face mask, tapi Dura tak dapat balik modal lagi. Masih hmm. belum untung. Masih belum pulang kos. Dura sebagai seorang Islam, Dura bagi 30 mask 30 kotak emas kepada orang supaya dia orang boleh tutup muka dia orang supaya dia orang boleh selamat hmm. kalau Dura seorang yang balance seorang okay. yang bersederhana Dura akan faham kekemah dia melebihi itu ke tidak dan hmm. boleh ke tak kita translate fahaman ini kepada satu sistem macam saya kata tadi kalau Dura menjual kotak 30 orang tapi Dura tak balik modal hmm. Dura kata saya tak nak buatlah benda ni Dura silap, sebab hmm. apa Dura kenal 30 orang 30 orang yang kata oh dura jual murah lah. Mm -hmm. Sebab dura pun dah tak balik modal. Contohnya mm -hmm. nama ada, brand building ada, relationship mm -hmm. ada, pahala bantu ada. Mm -hmm. uh, dura punya passion, happy, boleh keluar jalan tengok bantu orang. Mm -hmm. Ini semua ah uh, what we call social dividends. Mm -hmm. In a capitalist capitalist environment, they will only want financial dividend. But you must focus now on social dividends. Because that is the thing that yang benda tu yang akan mengubah corak pembelian orang. Bila lambat laun, bila bila Dura punya bisnes terpaksa naik harga, uh, customer Dura masih akan kekal dengan Dura sebab dia teringat masa Dura buat untuk dia orang dengan harga murah. Dura boleh nampak kan maksud saya? Betul. betul Dan ini sistem Islam ini. sebenarnya. Betul. Ini sistem Islam. Dan hmm. kenapa saya kata ini sistem Islam? Sebab kita tengok dari segi sistem zakat sendiri. Kalau hmm. kita untung berlebihan saja, kita kena memberi. Betul. You see, it's already in the system. Jadi walaupun kita tak kita belum sampai ke tahap tu ya kita setakat bersedekah am, kita jangan tengok wang ringgit saja sedekah. Mhm. Mm Dan inilah komuniti, inilah inilah suasana baru. Mm -hmm. Inilah suasana baru yang dapat orang muda terajui. Sebab kalau bukan orang muda yang terajui suasana yang seimbang, yang mementingkan kesederhanaan macam ni, yang memastikan kepentingan sosial terjaga, maka kita akan terjerumus dalam sejarah-sejarah yang kita pernah nampak sebelum ni. Iaitu macam mana, uh, pasca Perang Dunia Kedua, hmm. uh, pasca Komunis China. Jadi, dia orang otak komunis. Semua dia keluar, dia pulun. Hmm. Dia pulun, orang-orang hmm. yang lemah akan tertinggal. Dan bila kita pulun tu, tak semestinya dia bertahan lama. Hmm. So, corak pergerakan industri tu secara tak langsung akan berubah. Sebab orang dok pulung awal-awal, lepas tu dah tak boleh nak go stand. Tak boleh nak buat adjustment. Susah hmm. orang nak buat kadar inovasi. Jadi, bila suasana lesu sekarang, use the time it is not free. Bila kita dalam PKP, kalau kita duduk kat rumah, kita ada masa, it is not free. Berasalah bersalah sekiranya dalam sehari tu kita tak buat apa-apa. Hmm. Walaupun buat pet project kita sekalipun, rasalah bersalah. Kalau kita tak membaca, kita tak bantu orang di sekitar kita, rasalah bersalah. Sebab masa PKP sekarang ni, bukanlah untuk dibazirkan. Dia bukan percuma. Masa yang pergi memang takkan datang lagi. Hmm, percaya, saya percaya. Saya nak cakap satu point tadi tapi saya lupa. Ya. Ha, apa dia? Yang mana? Saya nak saya nak cakap tentang -tahuan. Bantu orang. Nanti kalau hati. saya dah ingat balik, saya go through balik nanti saya cakap. Okey, kalau macam sekarang kita nampak macam penerbangan, tourism memang hit the most lah by COVID-19 kan. Um oh. jadi dari pandangan tuan Set Nabil dari segi ke semua industri ni mana satu yang sepatutnya kerajaan perlu beri penekanan lebih ataupun perlu tingkatkan budget allocation yang banyaklah di sektor mana yang agaknya tu sepatutnya Ah bagus bagus dura bangkit uh, sektor pelancongan saya rasa hmm. uh, pelancongan akan ada pantulan it will bounce back hmm. maknanya uh, bila ekonomi semakin pulih bila suasana terbuka saya bangkit kepada persoalan pertama tadi saya dah kata manusia ni dicipta untuk bergaul jadi keinginan hmm. tu akan sentiasa ada So we know that tourism is going to bounce back. Now what form of, what form that industry will take? Apakah wajah baru industri pelancongan itu sendiri uh, akan terjadi? Dan itulah orang muda kalau boleh baca, boleh boleh cepat-cepat uh, tangkap. Saya sendiri tengah uh, tumpu perhatian kepada industri pelancongan. Saya bagi contoh mudah, saya kongsi hari inilah berdasarkan kajian. Saya tahu pelancongan antarabangsa uh, mungkin lebih lembab daripada pelancongan domestik. Saya tahu pelancongan domestik juga um, boleh membuka ruang baru. Kalau kita bincang orang antarabangsa, orang kaya-kaya, orang yang ada duit lebih sikit baru boleh travel. Kalau orang di kampung semua jangan haraplah nak pergi overseas. Tapi sekarang ni kalau tourism dia domestik, the market is bigger, you can play with the, the the volume game. Now when you play the volume game, what comes into play? Homestay, motel, kan? Airbnb sekarang ni dah makin susah, tapi homestay kita masih boleh jalan. So Airbnb sangkut kenapa? Orang tak boleh nak jumpa. So Airbnb punya sekarang ni kalau dia kalau cakap dengan founder Airbnb hari ni dalam sesi dengan kita dia akan kata MCO no good, MCO is very bad for the economy, Airbnb suffering badly, nobody is willing to go and stay Tapi saya cakap dengan Dura homestay tak affected sebab homestay selalunya orang beli sebagai pelaburan rumah lebihan mm -hmm. Tak ada orang lagi buat uh, platform Airbnb Malaysia mm -hmm. untuk pelancongan domestik mm -hmm dan kenapa kenapa saya kata yang tu ada potensi kita tengok dari sudut ekonomi tahun ketiga uh, ekonomi i'm talking about from before I already say it's hmm. not a w it's not a v it's a u shape recovery it's going to be gradual it's going to be slow hmm. lengkung untuk ekonomi rancak semula akan lebih berperingkat v tu dia ban, dia mantul habis seolah covid ni akan hilang serta-merta hmm. dan kita bincang banyak berkenaan dengan hal ni termasuk dengan agensi kerajaan dan saya tak setuju sama sekali, saya tak nak buang masa bincang tentang perkara ni. Hmm. Lepas tu ada yang orang cakap W, dia naik sekejap macam PKPP, lepas tu jatuh balik. Masa hmm. PKPP mana naik balik seperti sebelum ni? Hmm. The economy has contracted 4.5%. Contracted, dia mengecut. Hmm. Kalau dia mengecut 4.5%, dia berbalik kepada tahun 2015. 2015, jumlah penduduk kita 29 juta orang. Sekarang kita ada 30 juta orang. Bayangkan jumlah duit yang sama perlu dikongsi dengan tambahan 6 juta orang. So the distribution of wealth is not going to be as good as before. So new graduate, graduan baru akan susah untuk menjana pendapatan sebab duit yang ada perlu dikongsikan dengan lebih. Jadi bila kita campur lagi dengan aspek a uh, kapitalisma, jurang kekayaan antara yang kaya dan miskin akan meluas. Jadi yang tu yang saya maksudkan tadi bila cakap dengan aspirasi orang muda, bring that social component in there. Bring that social component in terms of what you can do specifically for example kita tengah guna pelancongan sebagai satu contoh what apakah benda mudah yang kita boleh bantu orang-orang uh, yang boleh nak buat domestic tourism saya bagi contoh mudah kalau kita ada kempen BMF lah apa sebagainya kita nak support orang-orang kita saja kalau saya dalam industri pelancongan saya akan kata okey saya bawa kelainan saya akan educate orang bukan Islam macam mana nak boleh tap into market orang Islam saya punya bisnes produk saya saya buat kelainan sikit. Kelainan hmm. sikit saya apa? Saya pastikan orang bukan Islam tu saya berdakwah dengan dia orang. Saya kata you buat compass eh, you saya nak tahu you punya kiblat ke arah mana. Hmm. Saya buka satu platform, saya kata ini homestay murah, boleh lawan dengan dengan homestay yang lain, tapi saya punya servis, saya sekali tunjuk kiblat. Hmm. Dan saya buat kewajipan untuk orang yang list homestay dengan saya untuk pastikan ada kemudahan sejadah. Uh, pastikan uh, Dia buat Dia sign contract dengan saya Orang yang menyewa Ataupun Sign contract dengan penyewa Dalam saya punya terms and condition Dekat website saya Pastikan tidak ada Makanan-makanan haram Dia kena muslim friendly Mengikut patuh syariah Contohnya yeah. Untuk dia nak join Jadi Instead of uh, Kita Buang orang Kita sebenarnya Tarik orang hmm. Kalau kita tengok yang ni saya sebenarnya dapat gambaran kalau kalau Dura tanya mana saya dapat contoh ni sebenarnya zaman Nabi kalau kita tengok Nabi tak tolak orang dia sentiasa akan cuba nak berkawan dengan orang bila dia first jumpa dengan orang dia nak tarik orang tu dia nak bersama dengan orang tu bila kita tarik kita berani kita akan lebih terbuka pendedahan kita bertambah bila pendedahan bertambah kita akan tengok peluang dengan lebih meluas sebab tanpa pendedahan kita di bawah tempurung sebab itu pepatah-pepatah Melayu semua sebenarnya bagus-bagus belaka tapi kalau kita generasi muda benda tu dah hilang, kita bercampur bahasa Malaysia dah jadi bahasa Inggeris, dah jadi bahasa Arab. Ini semua masa maka hilanglah segala benda-benda yang elok untuk kita ketengahkan. Jadi tadi saya rumusan tadi ni industri pelancongan satu contoh yang baik. Saya jangka dia akan membuat lantunan yang tertinggi walaupun dia masih berperingkat, saya rasa lantunan dia akan tinggi. Mm -hmm. Saya boleh nampak juga kenapa dia akan tinggi sebab Industri hotel sekarang tengah suffer Macam saya hmm. kata bila lesu You either innovate Or you hang on hmm. Kalau ada duit banyak Boleh tunggu Sampai reda Market continue Then you resume your old business Petronas hmm. dan sebagainya Tak perlu bawa kelainan Orang punya um, orang punya holding power Staying power orang Strong Tapi hmm. kalau kita SME Kita PKS Kita micro Kita usahawan kecil-kecilan Kita kena innovate Sebab sebulan tak makan We have a problem We hmm. have to make sure Every month we are doing something so bila kita innovate yang tu kita kena lebih terbuka. Jadi bila kita kata micro sekarang level playing field. Ah uh, lebih 36 hotel punya brand sekarang ni dah tersenarai untuk dijual. Wow. Jadi kita tahu hotel pun dah berkurangan. Hmm. Jadi homestay home boleh naik. Kalau uh, satu usahawan boleh fokus kepada pembangunan homestay, listing homestay saja eksklusif. Saya bagi contoh mudah je yang tu. Kalau dia orang buat Website macam Airbnb. Semuanya sebiji untuk Airbnb tapi dia buat khusus untuk homestay. Listing dia lebih jauh. Tak adalah tertumpu kepada kawasan-kawasan komersial. Hmm. Dia punya listing. Orang boleh cari tempat-tempat pelancongan baru. Dia tak boleh travel. Kalau you kaya-kaya pun you tak boleh nak travel sekarang ni. Hmm, so betul. apa you akan cari? You akan cari tempat-tempat baru. Air terjun yang tersorok. Tak ramai orang. Hmm. Nah, these are the things that you can really uh, unfold. If you can see Just based on pelancongan Sama jugalah Untuk perkhidmatan Macam tadi saya dah sebut eh? Perkhidmatan mm -hmm. yang paling ringkas uh, Kalau buat home shopping Just anything mm -hmm. that is value add mm -hmm. That is something also That is also something Dan Kalau you boleh jana pendapatan sekarang You menang mm -hmm. Sebab Kalau Dura untung RM20 Daripada penjualan emas sekalipun Dura punya untung adalah Lebih daripada seorang pilot Yang sekarang ni tak ada gaji mm -hmm. Yang tak ada kerja So Dura kena faham yang ni you Dura punya pendapatan lebih daripada pilot tu sekarang ni. Kalau hmm. dia tak berniaga, kalau dia tak dapat peluang kerja lain, Dura menyumbang kepada ekonomi lebih daripada dia. Oh, motivated kejak. <laughs> <laughs> saya saya dah ingatlah apa saya nak cakap tadi. Ah yeah. ha, tentang tuan Sheikh Nabi tadi cakap yang uh, baby step tu kan. Hmm. Saya rasa betul lah. Uh, the first step tu kita memang kena gerak sebab Uh, saya, saya tak rasa tau saya ni nak berbisnes Sebab saya ni sepisis yang ulat buku So saya fikir kalau saya dah ambil bisnes Saya tidak sedap dapat duit Bila masa nak buka buku? Saya fikir macam tu Tapi macam saya rasa Eh takpelah try lah redah lah Okay bila saya redah je jual face mask tu Main-main dekat uh, WhatsApp Main-main jual je macam up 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 Dekat grup WhatsApp mak-mak up up And then dia jadi Tapi saya nampak lah along the process Memang akan ada orang yang baik Yang akan reply status Oh Dura lepas ni kan kau buat grup channel Telegram Dekat situ nanti orang baru masuk boleh nampak gak yang lepas-lepas kau buat apa. So saya rasa macam ada lagi yang next akan bagi tahu oh Dura dekat WhatsApp kalau customer reply boleh buat catalog. Saya so, macam oh saya memang sangat percayalah in business journey ni akan ada orang yang baik datang, akan ada orang jahat yang datang yang akan nak cuba caras kita. Tapi that one kita put the side lah yang negatif tu. Tapi saya sangat sokong lah kalau business tu the first step is kita buat uh, betul memang niat kita nak uh, cari duit halal apa semua. Saya rasa memang dia akan bantu kita lah, Allah akan mudahkanlah lah journey seterusnya Okay jadi uh, Saya kira sekarang ni kan Kalau macam makcik-makcik saya Kawan-kawan saya ramai macam tanya uh, Sekarang ni bisnes apa yang macam uh, Boleh go Macam boleh go lah Macam FMB ke Ataupun jual baju ke Jadi untuk pendapat Tuan Syed Nabil Apa yang macam potential kalau kita do sekarang Dia boleh continue Even though COVID uh, dah reda ke Dia still boleh continue je Uh, kita pergi tengok green technology, reusable. Yang tu, kalau sebab Dura tanya soalan saya saya bagi yang lebih fokus lah kan. Sebab secara dasar saya dah maklum tadi. Uh, first to market, orang yang boleh nampak kelainan untuk menyelesaikan masalah orang. Uh, dia passion driven. Kalau kita suka benda tu, then kita boleh push benda tu. Kita ada keinginan untuk trial and error, untuk terus mencuba dan sebagainya. Niat kita kena kena dan supaya kita tak terus kecewa bila kita tak untung besar, kita tak kaya kaya kita tengok macam-macam. Kemudian kita bincang juga tadi tu persekitaran kita kena sentiasa positif. jangan jangan terus termakan dengan orang yang cakap negatif. Saya saya rasa dah sampai masa lah untuk orang-orang muda kita tak dibelenggu dengan masalah tu, masalah negativity di peringkat uh, sebaya. Ya. Sebab itu dulu saya pernah cakap dah, saya tak masuk IPT tapi bila saya masuk suasana IPT ramai ada PhD tapi bukan PhD yang doktor punya PhD dan itu <laughs> banyak mengecewakan saya sebab dia tak boleh buat dia menyusahkan orang tapi sekarang ni bila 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 ada suasana yang good Fokus uh, focus on it memang uh, rezeki masing-masing tapi rezeki tak pernah salah alamat Betul. Jadi kalau kita mencuba dengan cara yang betul, kita yakin dengan diri kita, jangan terbawa dengan orang yang negatif. Kita cari orang yang membangun, orang yang berwawasan, orang mm. yang boleh lead, kita kita bagi lead, jangan dengki kat dia orang. Ah, mm -hmm. uh, these are things that can that can push forward. In terms of eco to eco green technology yang saya kata tadi ni, mm. teknologi ni mungkin agak tinggi, tapi apa yang saya maksudkan adalah recyclable produk kita semula tau. Mm. Jadi benda-benda teknologi macam benda-benda yang green, green practices um ikea uh, kita ambil contoh ikea ikea kata dia ada bah guna bahan asas sebahagian daripada bahan asas dia daripada recyclable material mm. itu is good green uh, jadi kalau orang tu technical dia bolehlah lah cari jalan untuk guna semula uh, mm. contohnya ada macam orang di Terengganu di Kuala Terengganu dia buat surau langgar rindu dia guna semua kayu buangan mm. tapi dia buat satu surau yang sangat-sangat cantik siap viral lagi di media sosial mm. ha uh, ini lagi satu contoh um Kemudian di Sabah sekarang ni untuk bantras uh, masalah miskin, uh, ada satu agensi uh, di kawasan-kawasan uh, orang buat skoter tu kan, skoter di tepi uh, pantai, hmm. kalau dia orang bagi sampah, dia orang kutip sampah daripada laut, daripada sungai, uh, dia orang exchange dengan makanan. Uh, hmm. Boleh buat research ni, tengah-tengah terjadi di Sabah. Inisiatif ni semua bagus. Uh, dia dia tak silap saya sekarang ni dia dah collect lebih daripada 2 tan. Hmm. 2 tan uh, bahan buangan daripada sungai dengan dengan laut dan uh, agensi tu bagi duit makanan sebab dia orang perlukan makanan. Jadi kita nampak dia orang tak dia nak kerja, dia orang tak dia nak buat apa-apa. Jadi dia ambil kesempatan tu untuk bersihkan. Jadi hmm. dia selesaikan satu masalah. Jadi dia orang dapat makan. Um, hmm. kemudian ada uh, a ah, kita tengok sekarang ni mm -hmm. um, pembuangan di di kawasan bandar kawasan contohnya di di kampus IUM dan sebagainya mm -hmm. uh, pembuangan pembuangan satu sama ada dia orang buang dengan bagus ke tidak Tapi kenapa tak ada orang buat di peringkat universiti untuk buat kita semula tu untuk adakan sistem untuk pastikan bila orang membuang tu mm -hmm. kita boleh filter benda-benda-benda-benda yang boleh kita semula uh, that is all money because there is all resource benda tu boleh dicairkan boleh di Diguna semula, dia is money, dia duit. Packaging, packaging is is one one sector you that you can go into. Macam orang buat kad buat pakai bahan buangan apa sebagainya kan, boleh jadi pack nasi lemak, pack itu apa semua, itu semua potential. Uh, terakhir sekali adalah, jadi uh, pengak yang pemakanan tadi ni. Kalau kita tengok dari sudut uh, pembelian, pembelian makanan, pembelian ni tu semua kita tengok. Masih ada jalan keluar. Saya nampak kat situ. Sebab uh, Pasar Raya masih lagi merupakan uh, tempat yang berisiko tinggi untuk dijangkiti wabak. Tapi banyak orang yang warga emas ataupun golongan pertengahan yang perlu keluar ke pasar dan sebagainya. Benda-benda ni pun masih lagi ada. Dia bukanlah satu solution macam saya kata. Don't think too big. we can be big later on. But you can start small. If you can do it even with your community. If you can make 20 ringgit you still make more than a pilot who is out of a job right now. So don't think so big. Kalau kita tahu ada kawasan jiran kita, kita kena beranikan diri. Saya cakap dengan uh, isteri saya sendiri, saya jujur cakap bila pada peringkat awal PKP saya kata kalau saya terpaksa berniaga, um, saya akan berniaga. Jadi bila dalam dua bulan tu saya mula berjinak-jinak dengan kawan saya, saya belajar macam mana dia buat dia punya gerai cendol. Hmm. Percaya atau tidak, uh, Dura dia ni banyak fokus kepada delivery sebab cendol kan dia mobile. PKP dia buka tiga cawangan baru. Di, di kampung baru sebab banyak lot tutup. So dia ambil lah murah. You see cara orang orang fikir tu. Ha. Jadi dia kata dia tak nak lari daripada F&B sebab dia kata nak tak nak orang memang kena makan. Saya setuju. Saya setuju seratus peratus. Tapi dia selesaikan masalah orang cara orang membeli tu. Jadi ha, iaitu ha, dia pastikan dia punya packaging tu berubah. Jadi packaging dia dia buat yang friendly untuk orang buat penghantaran. Dan yelah, biasalah orang Malaysia bila dia tengok benda tu cantik, benda tu lengkap, ah uh, selesa untuk dia guna, dia akan cari benda tu lagi. So dia dapat bisnes yang berulang-ulang. Dan dia dia fokus kepada delivery. And dia buka tiga cawangan baru. Very good. So sekarang ni dia ambil pekerja pun dia kata pekerja tak pada dia tak ada masalah. Sebab uh, dia banyak orang mencari kerja. So dia hmm. boleh dapat kerja, dia dapat pekerja dengan murah. Jadi ah uh, tapi bila dia dia tapi dia Jadi macam kita bincang tadi kan nak bantu orang. Mm -hmm. Jadi saya pun kata alah kau nak ambil gaji muka kau ni teruklah buat kat orang teruk. Uh, dia punya konsep pun bagi saya setuju dengan dia. Dia buat profit sharing. Oh. Jadi dia bagi base supaya orang tu pastikan dia ada kehidupan untuk seharian tu. Mungkin mm -hmm. kadar tak terlalu tinggi. Mungkin RM40 mm -hmm. sehari, RM50 sehari. Mm -hmm. Mungkin cukup lah untuk dia makan, untuk dia bagi anak-anak dia makan tapi tak mewah lah RM50 sehari. Kerja pun di di warung cendol mm -hmm. tapi dia motivasikan dia, dia kalau orang tu boleh buat di social media sosial pandai up upkan di WhatsApp group dia bagi commission base. Jadi hmm. kalau sale melebihi 100 cup dia bagi peratusan daripada keuntungan tu kepada pekerja dia. Result bagus. Result bagus. Bila saya tanya dengan saya duduk kat warung cendol dia saya tanya dengan pekerja dia, "Wah, you rajinlah, you boleh buat sampai 300 cup walaupun sekarang PKP tak ada orang datang eh." Dia cakap kat saya, kalau dia duduk rumah dia tak buat apa-apa. So lebih baik dia duduk kat situ, dia usahakan benda tu. Jadi kita boleh dapat kat situ uh, ada potensi uh, untuk hmm. orang kita ceburi sekarang. Maksudnya kalau dia dia lagi kerja keras, uh, cup yang terjual lagi banyak, maksudnya dia dapat lagi banyak lah percentage kan? Dia dapat lagi banyak percentage. Oh, faham, faham. Uh, tadi saya nak cakap point. Ah, uh, betul. Ah uh, think small tu saya sangat setuju macam sebab macam uh, ramai juga kawan-kawan saya macam dia cakap dura lu laku ke jual face mask macam dia, dia rasa macam tak gempak ah sekarang tengah musim-musim jual bis, apa cookies dengan cookies dengan coklat tu baru gempak barulah viral saya rasa macam if you think that can go on macam awak boleh go jauh dengan benda tu if you think you can proceed and then proceed and then kalau tengoklah kalau ada pasaran tu peluang tu ada boleh go boleh go sebab yang saya nampak lah mostly orang-orang nak buka bisnes ni memang nampak dia orang macam think big betul macam dia rasa macam tak nak lah face mask je kot boleh je orang beli kat DIY boleh je orang beli dekat kedai dua ringgit ada je juga tapi macam betul lah think small tu is the key untuk kita on the way nak think big tu saya setuju yeah, okay, small, jadi sekarang ni pun sekarang uh, jam dah hampir pukul 4 takut nanti dah nak solat asal jadi kita beralih lah kepada soalan terakhir Okay. Apakah harapan tuan Syed Nabil untuk kita improve ataupun kita boost energy kepada young entrepreneurship lah uh, terutamanya dalam nak membangunkan ekonomi Malaysia. Um, harapan saya adalah untuk usahawan-usahawan muda untuk terus mencuba, untuk terus menyesuaikan diri, untuk untuk bertahan. Ah. Untuk memastikan yang uh, untuk tak rasa down kalau income tak berapa good ataupun kita risaukan kedudukan kewangan kita. Um, bertabahlah Continue to trial and error Understand that the market um, Orang kata apa There will be greener pastures uh, Sekarang ni zaman susah Dengan segala kesusahan Pasti akan datang kesenangan Dan kita nak persiapkan diri kita Bukan saja untuk memastikan kita survive Zaman kesusahan ni Tapi dalam kedudukan yang baik um, Bila suasana senang nanti